Okay, so bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Okay, so hari ni berjumpa lagi dengan saya Cikgu Hanani. ni Yang mana hari ni saya akan share sikit Berkenaan dengan Seperti so, biasa Science Alright, so hari ni adalah hari Jumaat Bersama dengan 8 Mei 2020 Yang mana hari ni adalah Hari uh, Ramadan yang ke-15 Alright Okay, so sebelum saya Start saya nak tanya adakah suara saya dengar? Adakah suara saya clear ke tak? Nampak kat nampak tak saya kat depan ni? Okey boleh bagi feedback kejap. Okey macam mana saya punya suara? Dengar ke? Okey saya kena slowkan sikit. Dengar ke suara? Okey tak? Nampak tak saya kat depan ni? Okey saya try tulis adakah sengit? Okey hari ni kita buat set base PTTI. Saya ingat ke tulisan PTTI ni? PPPI eh. PTTI. Hai Atira Nadia. Hai Amirah Hazira. Cik clear nampak eh. Alright. Good. Okay. So apa khabar semua hari ni? Macam mana dengan Ramadan yang ke-15? Ha, ah, sekejap je eh. Dah setengah bulan dah. Dah halfway dah kita punya... Uh, kita punya journey Ramadan kita untuk tahun 2020. Sekejap je, pencil pencilik dah. 15 hari dah. Tinggal lagi 15 hari, okey? Okey. Ah, uh, jadi ada lagi 15 harinya lagi, ada lagi halfway ni. So marilah kita sama-sama memanfaatkan masa yang ada. Gunakan masa yang ada dengan sebaiknya, okey? Dengan benda-benda yang baik, tengok benda-benda yang baik, cakap benda yang baik. Hai Lillian, hai Intan Amin. Alright. Okay, so hari ni saya nak share uh, Minggu lepas Okay, saya sambung eh uh, Minggu lepas saya ada share berkenaan dengan kelas-kelas makanan Okay Minggu lepas, bukan minggu lepas Isni lepas, maaflah Hilang ingatan sekejap ha, Minggu lepas, uh, hari Isni lepas Okay, saya ada share Tajuk nutrisi yang mana uh, Tajuk nutrisi ada dalam topik Form 5 uh, SPM Teras Bab 2 dan juga form 2. Form 2 bab 3. Form 2 bab 3. Okey. Sesama so, je benda dia. Kita belajar berkenaan dengan nutrisi ataupun nutrition. Okey. Uh, so last masa Isnin tu saya ada share berkenaan dengan kelas-kelas makanan. Alright, so kita ada tujuh kelas makanan. Siapa ingat formula dia apa? Siapa join last week? Apa formula dia? Ah, last week. Kakak. Siapa ingat? Kakak, proses lemak pelik. Vivi minum air. So last week saya ada share kita punya kelas makanan. Okey, tajuk dia adalah tajuk nutrisi. Ya okay, sini ya. Tajuk dia adalah nutrisi. Yang mana nutrisi kita tahu bahawa kita belajar berkenaan dengan kelas makanan. Alright. So dalam last hari Isnin hari tu saya ada share kita ada tujuh kelas makanan. Alright. Tujuh kelas makanan iaitu kakak minum kakak proses lemak pelik Vivi minum air so apa benda kakak tu so kakak okey kakak maksudnya kelas makanan pertama adalah karbohidrat kakak karbohidrat karbohidrat lagi kakak proses so protein karbohidrat protein kakak proses lemak kakak, proses lemak. Okey, pelik. Pelik. Pelik adalah pelawas. Okey, pelik. Pelik. Vivi minum air. Pelik. Vivi, vitamin. Okey, Vivi adalah vitamin. Minum adalah mineral dan juga air. Okey. So, formula dia last week. Siapa? Hai Adam, Farid, Hadi. Okay, siapa yang tak ada saya punya sharing last week? Saya share sikit saya punya, per saya punya perkongsian formula saya adalah. Nak ingat nutrition tujuh kelas makanan. Okay. So, dia punya uh, akronim dia adalah. Kakak. Kakak. Proses. Lemak. Kakak proses lemak. Pelik. Vivi minum air. Okey, so ini adalah tujuh kelas makanan. Okey, kakak proses lemak, pelik Vivi minum air. Itu adalah sharing saya masih isnin lepas. Siapa yang terlepas boleh tengok balik dalam grup, uh, dalam uh, page ni boleh scroll balik dah hari Senin lepas. Okey, Uh, dalam uh, minggu lepas saya ada share Macam mana cara nak ingat dia punya Setiap kelas makanan ni Apakah dia punya kegunaan okay, Dan apakah contoh-contoh makanan dia Saya share sikit, kita share berkenaan dengan uh, Kalau karbohidrat ingat Tenaga, kalau uh, protein Ingat sel, so adalah Dia punya keyword-keyword yang kena ingat Okay, so hari ni saya nak sambung Berkenaan dengan Ni Haa -ha. Berkenaan dengan dua jenis kelas makanan Which is dia adalah vitamin dan juga minerals So basically vitamin Kalau saya lepas saya kata Kalau vitamin ingat Saya uh, ingat sakit, penyakit So vitamin adalah sejenis karbon Serta kesempatan karbon, sebat organik Untuk melawan penyakit So vitamin ada enam jenis Okey, vitamin ada enam jenis. Vitamin ada enam. So, vitamin A, B, C, D, E, K. Okey, vitamin ada enam jenis. A, B, C, D, E, K. Alright, so minerals pula ada berapa? So, minerals ada berapa? Minerals ada berapa? Eh? Kita ada minerals... Uh, kita ada kalium, kita ada magnesium, kita ada zat besi, kita ada uh, phosphorus. Alright. So, alright oh, eh. <laughs> tersasul. So alright. So hari ni saya nak share apakah yang menjadi satu masalah student ataupun masalah yang kita hadapi adalah kalau cakap pasal vitamin. So vitamin ada banyak ada enam. Okay vitamin A, B, C, D, E, K. Vitamin A untuk apa eh? Apa kesan kalau kurang makan vitamin A? Apa contoh makanan vitamin A? Hmm, cik, macam mana dapat vitamin A? okey ataupun vitamin uh, B masih nak ingat kan, eh, kalau kurang penyak, kalau kurang vitamin B sakit apa apakah kesan dia hmm, um, ataupun ada juga student tanya hmm, um, boleh tak kalau saya tak suka makan sayur lah cikgu saya tak sedap sayur dah lah warna hijau tak cantik warna dia lepas tu lepas tu pahit dan macam macam lah alasan kan so uh, boleh tak kau tak makan sayur? Okey, okay, so kita tak, kita kena, hari ni saya nak share apa kesan kalau kita tak makan sayur? Okey, ataupun kita memilih sayur kita makan. Okey, atau ada orang yang, Cikgu, saya allergic lah nak makan makanan laut. Ha, so, makanan laut mengandungi apa? Makanan laut mengandungi seafood, mengandungi iodine. So, ada orang yang allergic dengan iodine. So, adakah, oh, sorry, dia bukan allergic dengan iodine. Dia allergic dengan makanan laut. So, kalau makan seafood je, dia ada, dia, dia punya kulit tu macam keluar ruang-ruang, ataupun adalah something happen dengan dia punya muka, macam tu kan. Orang suka so nak makan seafood ataupun ada orang yang bila mana makan seafood dia jadi dia jadi dan sebagainya. Okey, so itu adalah bila mana alergi tu adalah disebabkan oleh uh, pun sistem pertahanan badan dia. So tu cerita lain. Okey. So apa jadi kalau dia tak tak boleh makan seafood? Bukan tak nak makan, tapi tak boleh makan. So macam mana? Ah, so nanti kita akan ada option-option yang lain. Alright? Okey, so kita banyak sangat ni. Ah, hi cikgu sorry lambat. Tak apa Saif. Hi. Okey. So hari ni kita share uh, yang pertama eh vitamin dengan minerals. Okey, saya pada menu dulu. Saya nak cerita berkenaan dengan vitamin dulu. So vitamin ada enam tadi saya kata. Vitamin kita ada vitamin A, B, C, D, E, K. Saya bercakap tentang vitamin. Nampak eh? Dalam nutrisi, satunya flow adalah dalam nutrisi kita ada tujuh kelas makanan. Tujuh? Macam mana buat tujuh? Nah, Tangan penuh, ada tujuh kelas makanan Okay, Kal, uh, kakak Proses lemak, pelik Bibi minum Air, okay, so hari ni saya nak Share berkenaan dengan dua ni Vitamin dengan minerals, so kalau Vitamin, kurang vitamin A, sakit Apa, kalau minerals, kurang Kalsium, sakit apa, okay So vitamin ada Ada enam, okay Yang mana, saya nak awak ingat Vitamin ada enam, memang lah vitamin ada enam kan Dia tadi ada enam, ada enam, so vitamin ada enam Mesti saya nak A, B, C, D, E, K And then, vitamin ni pula, selain daripada dia ada, dia ada, enam, vitamin ni boleh dikelaskan kepada dua kumpulan ataupun dua jenis. Satu adalah vitamin yang larut dalam lemak, satu adalah vitamin yang larut dalam air. Saya pun saya pun dua pelik kan? Ha, saya ada vitamin yang larut dalam lemak, vitamin yang larut dalam air. Okay, so vitamin yang larut dalam lemak, okay, saya saya buat ni. Okay, ada dua jenis vitamin. So vitamin yang larut dalam lemak dengan larut dalam air. So larut dalam lemak, larut dalam air. Okey. So yang larut dalam lemak, yang larut dalam lemak adalah vitamin apa? <laughs> apa vitamin larut dalam lemak? Siapa ingat? Ada tak siapa ingat? Ha. Siapa ada tak siapa-siapa ingat apakah uh, jenis vitamin yang larut dalam lemak? Ha, ah, yes, good. Vitamin larut dalam lemak adalah vitamin adik. Vitamin adik eh. Adik ni siapa? Vitamin A, D, E, K. Vitamin A, D, E, K. So, vitamin adik adalah vitamin larut dalam lemak. Yang larut dalam air adalah yang balance lah. Which is vitamin B dengan C. Okay. So, look, vitamin ada enam. A, B, C, D, E, K. Alright. So vitamin larut dalam lemak Nama dia adalah vitamin adik A, D, E, K Vitamin yang larut dalam air adalah B, C Okay Yes, good A, D, A Yes, adik Good Ililian kita Yes, good job Alright, so uh, Ni adalah jenis vitamin So apa kesan kalau kurang vitamin A Apa kesan kurang vitamin D dan sebagainya Sekejap lagi saya share Okay, kalau So kita pergi terus eh Sebab dalam ini Haa uh, Haa eh Okay Okey. Kalau lah, okey kita ada tadi vitamin larut lemak, vitamin larut dalam air kan? So, nak, ni agak senang je. Nak ingat dia, nak ingat, nak ingat kalau macam dia kurang vitamin A, dia sakit apa. Senang je nak ingat. Kita nak awak fokus kat depan ni. Okey. So, sekarang setengah bercakap pasal nutrisi. To be, uh, to be, uh, kita nak fokuskan yang mana hari ni kita fokuskan, fokuskan sekarang sedang fokus berkenaan dengan vitamin. Okey, vitamin. So vitamin basically adalah untuk melawan penyakit. Penyakit apa yang dia nak lawan? Ah, okey. So basically kita bercakap tentang vitamin sekarang. Nutrisi di bawah kumpulan makanan vitamin. Yang mana dua tadi saya share, dua jenis yang mana dia adalah vitamin yang larut dalam lemak, vitamin yang larut dalam air. Yang larut dalam lemak adalah vitamin adik, yang larut dalam air adalah vitamin B6. Okey. So tengok depan eh. Kalau kita ada vitamin A. Contoh, okey. Saya ada vitamin A. Okey. Vitamin A. Vitamin A ni paling famous lah. Okey. Apakah kesan dia kalau dia kurang vitamin A eh? Tengok eh. Saya ada vitamin A. Ni vitamin A. Nampak eh? Saya ada vitamin A. Tulis kat sini. Vitamin A. Okey, saya ada vitamin A. Vitamin A kalau seseorang itu kekurangan vitamin A. Kalau dia kekurangan vitamin A. Apakah kesan dia? Meh tengok depan. Okey, vitamin A, senang ke? Vitamin A, tengok depan, vitamin A. Okey. Kita tulis suruf A kat sini. Tulis suruf A. Vitamin A, vitamin A. Alright. Okey. A A Ha vitamin A akan menyebabkan apa? Dia akan menyebabkan rabun malam. Rabun malam. Vitamin A, kalau kekurangan vitamin A akan menyebabkan rabun malam. Okey. So rabun malam contoh vitamin A adalah carrot. Carrot. Pernah nampak carrot tak? Carrot. Ah, carrot, carrot. So carrot ni karbon bulat. Kalau kita carrot eh, carrot. Ah, uh, lobak, lobak merah. So lobak, saya buat kat sini lobak Okey, lobak merah warna orange Okay, so lobak merah tu kalau kita potong dia Kita potong dia, kan lobak merah tu kan panjang macam ni Dia panjang macam ni kan Aa, Ada lupa lobak tak? ada lupa lobak sikit Saya so, ni fail melukis tapi kita try in error Okay, so ni lobak ah, Okay, so lobak ni kan lupa lobak macam ni kan Kalau kita potong dia, kita potong-potong ni, kita hiris dia, nak masak tom yam ke apa kan, kita hiris dia ni. Okey, so kita akan nampak dia punya permukaan tu bulat. Betul? Bulat yang mana dia macam ada uh, macam ni kan, uh, so dia adalah seperti macam bentuk mata. Ha. Perasan tak? Pernah tak perasan? Dia macam bentuk mata. Ah, so dia mesti adalah berkaitan dengan mata. Ha, senang tak? So vitamin A adalah carrot. So carrot rupa dia, yes, carrot rupa dia macam mata. Ah, so, vitamin A akan, kekurangan vitamin A akan menyebabkan rabun malam. Yes, good job, Danish. Alright, so dia akan menyebabkan rabun malam. Senang je. Okey, yang kedua, kita ada vitamin B. So, tengok-tengok depan, kita ada vitamin B. So, vitamin B. Vitamin B, kita tengok eh. B, B, B. Tak apa baby B, B. B, B apa? B, B ke? Haa, bukan. So, vitamin B, Tengok ingat huruf B. Alright. B. Kita buat huruf B guys tu. Aha, vitamin B akan menyebabkan penyakit. Kalau kekurangan vitamin B akan menyebabkan penyakit. Apakah penyakit yang dengan huruf B? Penyakit apa yang dengan huruf B? Penyakit berry berry. Yes. Penyakit, oh warna hitam. Penyakit berry berry. Okey, segala so kekurangan kekurangan vitamin B dia akan menyebabkan penyakit beri-beri. Beri-beri adalah penyakit saraf eh yang mana dia boleh menyebabkan kelumpuhan, lumpuh. So, vitamin B adalah beri-beri. So far okey tak? So far okey, clear ke tak? So far okey. Nah, okey. So vitamin B adalah beri-beri. So tengok kat sini, kalau tadi vitamin A adalah lobak merah, vitamin B contoh dia, yes, beri-beri intan, good. Kalau vitamin B, contoh dia adalah makanan yang makanan yang uh, mengandungi vitamin B, contoh adalah tengok B eh, B bijirin. Yes, bijirin. Ha, bijirin mengandungi banyak vitamin B. So nanti kalau belajar bio ada banyak lagi vitamin B1, B2, B3, B4. Ha, <laughs> banyak sangat B ni. Okay, alright. Baby tu sakit macam mana? Baby tu ada sakit saraf. Ha, so boleh dia boleh menyebabkan kita uh, lumpuh lah, paralyzed. Alright. So, beri-beri, contoh makanan adalah biji urin lagi, yeast, telur dan sebagainya lah. Alright. So, kemudian next adalah kita ada vitamin. Vitamin yang ketiga, vitamin C. Vitamin A, B. Yang ketiga kita ada vitamin C. Okay. Vitamin C pula boleh menyebabkan apa? Aha. Okay. Tinggal eh, huruf C. Tengok depan. Senang je. Senang je. Cikgu. Ah, hai cikgu Fahmi. Alright, so vitamin C, senang je. Vitamin C, buat huruf C. Okay, buat huruf C, vitamin C. Okay, vitamin C, dia akan, kalau kekurangan vitamin C, dia akan menyebabkan penyakit scurvy. Ni C, C. Nampak ya, huruf C, saya sambung. Ah, ceng, dia huruf S. Ah, dia akan menyebabkan penyakit scurvy. Scurvy ni sakit apa? Scurvy adalah penyakit Gusi berdarah. Oops. Gusi berdarah. So, penyakit gusi berdarahlah. Macam mana gusi berdarah? Ha, ni gigi. Gigi korang. <laughs> Kodoknya gigi. Lantak. Okey, gigi. Lepas tu dia berdarah. Gusi tu berdarah. Ha, Darah-darahlah. Darah-darah. So, scurvy adalah penyakit gusi berdarah. Okey, scurvy ada sebab oleh vitamin C. Okey. Vitamin C dapat daripada mana? Selalulah kalau masa budak-budak kan, kalau masa kanak-kanak masa kita kecil kecil dulu, uh, ibu atau mak kita suka bagi kita uh, bagi kita vitamin C. Vitamin C ada rasa orange, ada rasa strawberry, ada rasa macam-macam lah. Okay? Saya tengok vitamin B ada banyak nombor. Apa bezanya? Oh, bezanya adalah vitamin B ada banyak nombor. B1, B2, B3. So, yang mana setiap vitamin tu dia ada to be specific dia ada jenis-jenis uh, penyakit yang dia boleh yang dia boleh elakkanlah contoh macam ni kan beri-beri sebab aku ada B1. Ha, alright. Okey, so yes, orange vitamin C adalah orange. So orange uh, semakin masam sesuatu buah tu, okey, dia punya vitamin C semakin tinggi. So lemon ada vitamin C yang sangat tinggilah sebab dia sangat masam. Okay, so yang ketiga adalah kita ada vitamin C and then kita ada vitamin, apa, vitamin A, B, C, vitamin D. Nampak tak bawah? Okay, bolehlah. So, vitamin besar sangat skrubi saya ni. Ketikan sikit. Okay. Oops. Also, alright, so vitamin D, apakah dia punya kesan kalau kurang vitamin D? Okay, tengok depan jap. Okay. Hmm, saya tulis balik sini. Saya so, kena kecil kan sebab tu tak muat. Ah, okey, scurvy. Okey. So vitamin D, okey tengah huruf D, huruf D. And then kita buat ni. Ah, buat huruf D, buat huruf D. Lepas tu kita sambung. Okey, so vitamin D dia akan menyebabkan penyakit rickets. R I tapi saya nak buat K saya warna hijau. R I K E T. R I K E T. Rickets. Alright. So vitamin D akan menyebabkan penyakit rickets. So rickets tu apa? Rickets tu adalah penyakit yang mana dia punya kaki bengkok macam huruf D. Dia punya kaki bengkok macam huruf D. Okey. Jadi so, ni dia macam ni tau. Oh. Kaki dia nampak eh? Misalnya. Okey. Dia ada uh, kaki dia bengkok macam tu. Ni pun besar sangat. <laughs> Okey kaki dia ni macam bentuk D. Ops. Cikgu. Nanti korang nak kelihatan cantik sikit. Haa. Ah, Okey, ni orang. Okey, ni bahu dia. Okey, ni kepala dia. Mana tangan dia cikgu? Okey, kita buat tangan. Haa, nah, tangan dia. Cikgu, -cik sikit sikit. Nah. kan Dia punya keyword lah saya tunjuk bahawa orang yang sakit riket, kaki dia bengkok bentuk D. Ni. Bentuk D. Sebab apa? Sebab dia kekurangan vitamin D. Okey, tapi tengok kenapa kaki dia boleh bengkok macam tu. Okey, kenapa kaki boleh bengkok macam tu? Sebab dia adalah berkaitan dengan dia punya tulang. So, kalsium, bila kadang kita, kita kata tulang, Okay, so ni dia punya tulang bengkok kan? So, bila kita kata tulang, tulang ni, tulang. So, bila mana ingat tulang, untuk pembentukan tulang yang sihat, kita perlukan kalsium. Kita perlukan kalsium. Alright, so, riket ni dia ada dua. Satu disebabkan dia kekurangan kalsium, satu disebabkan dia kekurangan vitamin D. Apa kaitan vitamin D dengan dengan kalsium? Okey, vitamin D ni dia adalah untuk membantu penyerapan kalsium. Okey, vitamin D adalah untuk membantu penyerapan kalsium. Kalau awak minum satu setiap hari minum satu liter susu pagi sahur minum susu separuh bot separuh tu. Lepas tu malas suka suka lah, sangat suka minum susu kan. Okey, kalau macam kita suka sangat minum susu yang mengandungi banyak kalsium, kan? Okay? Kita suka makan cheese, okey, ada banyak kalsium tapi kita kekurangan vitamin D. So, kalsium tersebut tidak dapat diserap oleh badan kita dengan baik. Menyebabkan kita buang je kalsium tu. Kita just kita minum tapi kita buang je sebab kita kita kekurangan vitamin D untuk menyerap uh, kalsium tu. Alright? So that's why kalau dia lah kalau rickets disebabkan oleh tulang dia bengkok. Sebabkan tulang dia berkaitan dengan kalsium. Berkaitan dengan kalsium maksudnya dan juga vitamin D sebab vitamin D membantu penyerapan kalsium. So, daripada sini sebenarnya awak boleh tahu apakah fungsi-fungsi dia. Eh? Kalau pasal vitamin A, dia menyebabkan rabun malam kan? So, apakah fungsi vitamin A? Mengelakkan rabun malam. Okay? Ataupun aa, untuk kesihatan mata yang, yang berkaitan lah. Kalau vitamin B, dia menyebabkan penyakit beriberi. -beri. Jadi saya kata beriberi -beri adalah uh, penyakit saraf. Okay. So, bila mana apakah fungsi vitamin B? Vitamin B adalah untuk untuk uh, apa? menjaga kita punya saraf lah. Memelihara kesihatan saraf ataupun mengelakkan beriberi. -beri. Vitamin C, scurvy, mengelakkan gusi berdarah ataupun mengelakkan sakit scurvy ataupun untuk mengekalkan kesihatan. Alright, so vitamin D, recap. Vitamin D, fungsi lah adalah untuk apa? Untuk membantu penyerapan kalsium. Tak ada vitamin D, kalsium tak dapat diserap dengan baik. Senang je. Alright. So next adalah kita pergi kepada vitamin seterusnya. Vitamin A, B, C, D. Vitamin E pula. Vitamin E. Okay, vitamin E ni lain sikit. Okay, vitamin E ni kita, dia based on sebutan dia pula. Okay, so vitamin E, tengok E. Vitamin E, E. Semua sebut E. E kan? E. E. In. Infertility. Okay, so vitamin E akan menyebabkan penyakit ataupun uh, dia akan menyebabkan infertility. Infertility tu apa? Infertility adalah kemandulan. Infertility adalah kemandulan. Alright, so kemandulan. So vitamin A e adalah untuk memelihara uh, kita manusia punya sistem pembiakan, maka kekurangan vitamin E akan menyebabkan kemandulan. Alright, senang je. Okay, next adalah yang terakhir kita ada vitamin K, A, B, C, D, E, K. So ingat K, ingat beku. Ingat K, ingat beku. Apa yang beku? Ingat K, ingat beku. Ingat K, ingat beku. So K, nice buat aku. Eh? B beku. Siapa yang siapa yang beku? Darah. So, vitamin K akan menyebabkan darah lambat beku. Kekurangan vitamin K akan menyebabkan darah lambat beku. Okey, senang je. So, yang mana kalau orang tu uh, kekurangan vitamin K, okey ada dua eh. Kalau darah beku maksudnya Kenapa saya tak dengar suara cikgu? Kenapa tak dengar suara cikgu? A uh, Cuba increasekan volume. Orang lain dengar tak suara saya? Okey tak? So okey tak suara? Okey tak suara? Okey ke kan? Tadi okey je? Okey? So tadi saya kata uh, vitamin K. Alright. So vitamin K adalah untuk membantu pembekuan darah. Apa maksud membantu pembekuan darah? Darah kena beku ke? Tak. Maksudnya adalah kalau kita terluka. Okey adalah kita terluka sikit and ada darah mengalir. So... Darah terlama lama-lama adakah dia akan terus mengalir? Sampai keluar je, keluar je. Oh tidak. Darah tersebut dia akan beku, dia akan berhenti sendiri. Beku tu maksudnya dah tu stop. Dia stop daripada mengalir keluar daripada badan kita. So apa kesan dia kalau darah ni tak nak beku, tak maksudnya tak nak, tak nak stop. So, kalau kita luka sikit, it's okay. Tapi kalau macam kita accident, bayangkan kalau kita eh, nak uzul lah kan. Kalau kita accident, lepas tu keluar darah banyak ni. Tapi darah tu asyik keluar je, tak nak, tak nak stop. Asyik keluar, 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 keluar. keluar. Maka kita akan kita akan ada uh, tinggi risiko kita untuk meninggal dunia. Kenapa? Sebab bila mana darah kita banyak keluar. Bermakna kita ada uh, darah sebenarnya adalah untuk. Darah merah, Sedarah merah adalah untuk membawa oksigen. Sebab so, bila mana dia keep keluar, keep flowing. macam mana kita akan kekurangan oksigen lah kan. Disebabkan darah tu selalu keluar sangat. Dia banyak sangat keluar. Jadi kita boleh mati. Alright. Okey, uh, penyakit ataupun darah lambat beku ni dia ada dua. Satu adalah penyakit genetik iaitu dia adalah mutation, mutasi hemofilia Satu adalah disebabkan oleh dia kekurangan vitamin K. Okey. So far okey. Cegu ke bawah sikit. Tak nampak eh. Oh, tak apalah. Saya tulis atas. Okey, tadi saya uh, vitamin K. Bawah ni vitamin K tak nampak kan? Okey. Sebab ke atas. Okey. So yang ketiga kita ada tapi tak nampak bawah. Alright. Sorry. Baru baca baru baca komen. So tak nampak bawah eh. Tak apa. Vitamin K. So vitamin K, vitamin K ingat beku. Beku. Eh. Vitamin K ingat beku. Jika okay, kebengkok tu disebabkan tulang tu terlalu banyak kalsium ke? Oh bukan. Okey, vitamin K dia jadi bengkok macam tu sebab dia kurang kalsium. Dia kurang kalsium. Okey, saya buat ni hitam. Beku. So darah nampak beku eh. So tadi yang tanya, adakah vitamin K eh, ah, darah, darah tulang dia bengkok sebab dia banyak kalsium ke? Tak. Tulang, dia berkaitan dengan kalsium. Sebab mana tulang dia bengkok, tulang tak strong, Okey, maksudnya, dia kurang kalsium. So, kalau ricak, bila dia kurang kalsium, okey, di samping dia kekurangan kalsium, dia juga kekurangan vitamin D juga. Okey? Alright. Okey, so next adalah, minta dia adalah vitamin. So, vitamin ada enam. Vitamin A, B, C, D, E, K. So, vitamin A, rabun malam. Vitamin B, beri-beri. Maksudnya, bukanlah... Bukanlah kalau kita banyak makan vitamin A itu kena bermalam bukan. Maksudnya kalau kita kekurangan vitamin A, kesannya adalah kita akan mengalami rabun malam sebab vitamin A adalah untuk memelihara mata. Okey, vitamin B. Vitamin B kalau kurang makan vitamin B akan menyebabkan beri beri. Okey. Beri adalah penyakit saraf. So basically all of the vitamin C kita dapat daripada mana? Dapat daripada sayur, dapat daripada buah, dapat daripada ah uh, bidiring okey turn low ha uh, okey alright okey so dah ada soalan okey alright so next kita pergi kepada kita benda ni okey so sikit lagi kita ada uh, yang kedua ataupun tadi vitamin kan so ni vitamin kan so sekarang kita fokus kepada mineral pula okay, ni sekarang adalah vitamin sekarang apa kaitan minerals okey mineral mineral dia kecomotan. Okay. So next nice adalah mineral. Okay. Tadi vitamin saya sudah buat atas ni. Now adalah fokus kepada mineral. So paling penting adalah, bukan paling penting. So mineral adalah penting. Okay. Yang pertama tadi saya sebut adalah berkaitan dengan kalsium. Kan? Kalsium kan? So ingat kalsium, ingat tulang. Ingat kalsium, ingat tulang. So kita hafal keyword pula yang ni tadi kita hafal dia punya beson huruf. So yang ni adalah huruf juga, ada keyword juga. So ingat kalsium, ingat tulang. So apakah penyakit yang berkaitan dengan tulang? Apakah penyakit yang berkaitan dengan tulang? Okey, macam tadi, tulang bengkok adalah penyakit riket. Nah, ha, lah macam tadi kan. Tadi kan dah sambung. Dah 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 ingat tadi. Kalau K adalah riket kan. Ha, riket tu maksudnya ah ha, yang K, kat riket ni adalah kalsium. Okey, yang mana kaki dia bengkok tadi? Okey, satu lagi adalah penyakit osteoporosis. Osteoporosis. Okey, osteoporosis adalah yang mana tulang dia rapuh. Okey, so dia kebanyakannya berlaku. Uh, cikgu kalau terlebih, efek tak? Ah, uh, Kalau terlebih, okey efek ke tak? Sebenarnya badan kita ada sistem uh, perkumuhan. So kalau ada mineral-mineral yang terlebih atau vitamin yang terlebih dia akan ditapis dekat kita punya ginjal. So, dia akan keluar sebagai uh, air kencing lah. Okay. Alright. So, kalsium. Uh, apa tadi? Oh, uh, kalsium Ingat tulang. So, tulang akan memakai makin dan juga osteoporosis. Okay. Yang kedua kita ada mm, kalsium zat besi. ah ha, zat besi. Zat besi. Okay. Zat besi. Ingat ni. Zat besi. Zat besi ingat. Bayangkan awak ada apa tu? <laughs> ini adalah sel darah merah. So, zat besi ni dia berkaitan dengan sel darah merah. Eh. So, kita ada sel darah merah. So, ni nama dia adalah sel darah merah. Okay. Saya suka saya suka uh, buat sel darah merah ni. Dia macam sebuah kereta. Sel darah merah ni adalah sebuah kereta. Okay. Sel darah merah sebuah kereta. Yang mana dia ada tangan lah. Sebab tangan macam ni. Zat besi kan. Oh, dia kena macam nak buat tangan, nak tak kau. <laughs> ha, ceng, ceng, ceng. Okey. 1, 2, tiga, empat, lima tangan tak cukup. Tak apa. So, ni adalah zat besi ingat sel darah merah. So, sel darah merah adalah seperti sebuah kereta. Dalam kereta ada kerusi. Nama kerusi ni adalah hemoglobin. Okey, nama kerusi ni adalah hemoglobin. Oh, so ini, kalau yang form sudah pernah baca benda ni, so ini adalah hemoglobin. So zat besi adalah untuk pembentukan sel darah merah dan juga pembentukan hemoglobin. So siapa yang kena duduk kat kerusi ni? So ni, saya ulang balik, sel darah merah adalah seperti sebuah kereta. Okey, ada macam ada macam tu kan, ah, kuat. Zat besi. Okey, nak membentuk sel darah merah dan juga hemoglobin dia perlukan zat besi. So apakah fungsi dia? Sel darah merah sebuah kereta, dalam kereta ada kerusi, dalam kerusi tu adalah untuk membawa oksigen okay adalah untuk mengangkut oksigen. So oksigen akan duduk, duduk dekat hemoglobin tu. So, kalau dia tak ada tak ada kerusi, kalau kita kereta tak ada kerusi, duduk tak? Tak boleh duduk kan? Ha so maksudnya a um, kalau kurang hemoglobin, kita akan kekurangan oksigen juga. So penyakit yang mana kalau dia kekurangan zat besi yang menyebabkan pembentukan sel darah merah dan juga hemoglobin dia kurang, dia akan menyebabkan penyakit nama dia adalah penyakit anemia. Nama dia adalah penyakit anemia. Okey, yang mana dia kekurangan uh, zat besi yang menyebabkan sel darah merah dia kurang. Sebab sebab nak hasilkan sel darah merah perlukan zat besi. Okey, perlukan zat besi. Dan nak hasilkan hemoglobin perlukan zat besi. So, that zat besi tu kalau tak cukup bahan, macam nak buat? So, tak boleh buat. Alright. Sebab tu so, dia akan akan menyebabkan penyakit anemia. Okey. So, next uh, kalsium, zat besi. Okey, iodin. Ha, ah, iodin. So, iodin ni pula adalah kalau iodin, iodin ni makanan dia uh, kalau zat besi tadi dia adalah hati, hati haiwan, hatilah hati ayam tu kan. Uh, sayur bayam macam tu. Tengok cerita Popeye tak? <laughs> Semua orang tengok. Uh, adakah anda pernah tengok cerita Popeye? Popeye yang di Salamon benda tu. Popeye yang kalau dia macam nak kuat kan, dia makan spinach. Uh, ah, terus dia kuat. Zat besi. Uh, right? So, iodine ni pula, iodine ni adalah ada kaya dekat mana? Ada kaya dekat seafood. Okey, dekat dekat makanan laut. So, iodine ni, iodine ni ingat. Okey, iodine tengok huruf I kan? Iodine huruf I, iodine, iodine huruf I. Buang huruf I kat sini. So, I. So, dia adalah dia kekurangan iodine akan menyebabkan penyakit goiter. Goiter. G-O-T-E-R. Kekurangan air ni akan menyebabkan goiter. Goiter tu apa? Goiter tu apa? Yes, anemia. Okey, tak apa. Assalamualaikum ya, Danish. Hai Dina. Yes, betul. Dia akan menyebabkan anemia. Tadi kan zat besi. Alright. Okey, tadi uh, goiter sakit apa? Siapa ada idea goiter sakit apa? Okey. Goiter, uh, Danish tak apa. Nanti boleh tengok balik saya punya live. It's okay. Alright, thank you. Okey, apa tadi? Goiter adalah yang mana pernah dengar beguk tak? Beguk yang mana dia kembuk, gemuk kat sini tu. Okey, goiter dia bukan beguk. Beguk adalah disebabkan oleh patogen. Patogen tu apa? Patogen adalah patogen adalah mikroorganisma yang bawa penyakit. Okey, so beguk adalah sebab patogen. Manakala goiter sama juga, dia nampak sama tapi tak serupa. Goiter dia gemuk kat sini juga, tapi dia kembuk, kembung tu di bahagian thyroid dia. Di bahagian kelenjar thyroid ataupun thyroid thyroid gland dia. Okey, yang mana kelenjar thyroid akan merembeskan sejenis uh, hormon. Nama dia adalah hormon tiroxina Okey, ni goiter ni adalah kira macam ni. Dalam badan kita ada kelenjar. Ada kelenjar nama dia adalah kelenjar uh, apa? Kelenjar thyroid. So kita ada kelenjar thyroid kelenjar tiroid. Okey, kelenjar tiroid ini dia akan merembeskan, dia akan merembeskan sejenis enzim. Sejenis enzim pula, sejenis hormon. Nama dia lah hormon tiroxin ataupun tiroxina. So, hormon tiroxina adalah untuk kita punya dia akan mengawal ataupun dia akan regulate kita punya metabolisme badan kita. Okey. Nak buat tiroxina, nak hasilkan tiroxina, bahan kalau tadi nak bahan hasilkan sel darah merah adalah zat besi. Nah hasilkan tiroxina, nah hasilkan tiroxina, bahan dia adalah iodin, Bahan dia adalah iodin. Nah hasilkan dia. So, kalau dia kurang iodin, dia tak boleh nak hasilkan tiroxina. Okay, so dia akan menyebabkan dia punya tauride tu akan gemuk. Sebab dia tak cukup bahan nak hasilkan tiroxin. Otak dia bagi arahan dekat kalender tauride ni, okay. Producekan tiroxin, producekan tiroxina, producekan tiroxina. Tapi, tapi dia tak ada bahan. Dia tak ada bahan nak lah buat tiroxina tu, sebab tak cukup iodine badan dia. Haa, so dia akan, haa, uh, information tu akan gemuk, akan akan menyebabkan dia punya thyroid tu gemuk ha, macam tu. Haa, secara mudahnya begitulah, okey? Alright, so tu adalah calcium zabesih iodine. So far okey ke? Yes, Dina, yes, klinca thyroid. Be begut, betul betul betul. Betul, good job everyone. Okey, so begut adalah penyakit sebagai pathogen, yes betul, Saif, yes. Betul Auni, betul uh, Sofia, okey klinca. Tarot. Alright. Tarot akan menyebabkan Tiroksina. Tiroksina akan... Nak buat Tiroksina perlukan iodine. Okay. So next adalah... Kita ada... Apa lagi minerals? Apa lagi minerals? Okay. Minerals tadi kita ada... Natrium. Kalium. Okay. Uh, natrium. Uh, sorry. Kalium. Kalium. Bahasa Inggeris dia adalah... Potassium. Kalium. Bahasa Inggeris dia adalah... Potassium. Okay. Potassium. So bila mana ingat Potassium kalium bahasa Inggeris potassium. Tengok ini huruf P. So, kekurangan kalium atau potassium akan menyebabkan paralys Akan menyebabkan Paralys Paralyze apa? Lumpuh. Paralys Paralys Okey, dia lumpuh lah. Dia lumpuh. Okey, lumpuh. Sebab apa? Potassium adalah untuk kita punya saraf. Mereka kita punya saraf. Okey, lagi adalah uh, natrium. Okey, natrium kat mana dapat? Natrium dapat daripada garam. Okey. Sama juga natrium pun adalah otot ataupun uh, adalah kalau kita kekurangan natrium dia akan menyebabkan kekejangan otot. Satu lagi kita ada fosforus. Uh, Okey, fosforus pun uh, dia sama macam fosforus ni dia macam adik-beradik macam kalsium. Dia lah untuk pembentukan gigi dan juga tulang lah. Alright. So basically, uh, tadi kita kawal, kita recap sikit. So basically kita ada vitamin A, B, C, D, E, K. Kekurangan vitamin A akan menyebabkan rabun malam. Kekurangan vitamin B akan menyebabkan beri-beri. Kekurangan vitamin C akan menyebabkan uh, scurvy. Kekurangan vitamin D akan menyebabkan rickat. Kekurangan vitamin uh, kekurangan vitamin E akan menyebabkan infertility ataupun kemandulan. Kekurangan vitamin K akan menyebabkan darah lambat beku. Okey, tu vitamin. Mineral pula, ingat kalsium, ingat tulang. So, apakah penyakit berkaitan dengan tulang? Adalah rickets dan juga osteoporosis. Ingat zat besi, ingat sel darah merah. Yang mana zat besi adalah bahan utama nak buat sel darah merah. So, penyakit yang mana apa yang kesan kalau dia kurang sel darah merah? Dia akan kekurangan oksigen. Alright. So, penyakit yang mana dia kekurangan sel darah merah, nama dia adalah anemia. Okey, Kemudian iodine. Yang ini ingat goiter. Goiter ni sakit apa? Goiter ni adalah sakit yang mana dia punya thyroid tu gemuk. Kenapa dia gemuk? Sebab kanker thyroid akan merembeskan hormon tiroxina. Tiroxina. Nah, sekian tiroxina perlukan iodin. Kalau ada kurang iodin, maka dia akan mengalami goiter. Kemudian kalium, kalium ingat potassium huruf P. So, huruf P akan menyebabkan paralysis. Okey, itu saja. Alright. Okey, so yang lain tu ada lah natrium untuk uh, kalau kita ke kekurangan natrium akan menyebabkan kekejangan otot. Kalau kita kekurangan phosphorus, phosphorus ada banyak macam uh, macam kalsium tadi tulang. Alright. Okay. So far kalau ada soalan nanti boleh boleh uh, PM saya lah. Alright. Okay terima kasih di atas awak punya commitment. Terima kasih sebab tengok saya punya live hari ni. Okay. Terima kasih jawab soalan saya. Okay. Thank you very much. Sangat appreciate. Okay. Uh, so kalau rasa video ni bermanfaat untuk awak dan juga orang lain boleh share dan juga boleh share video ni kepada lebih ramai orang lah. Okey, so lagi kita akan ada uh, live bersama dengan Cikgu Fahmi matematik dalam Facebook group Nak sekolah SPM 2020. So jangan lupa apa Cikgu Fahmi nak share hari ni. Saya pun tak tahu dia nak share apa. Okey, jom sama-sama kita tengok kejap lagi. Alright, so Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Kita jumpa lagi next time. Bye, selamat berpuasa.